sejak SD Mahapunai di lorong yang ke-5 SD Selawik, di lorong yang ke-6 SD Sepau, dan bersedia di lorong yang ke-7 SD Kuala Serupai, dan di lorong yang ke-8 SD Rumah Sayai. Ya, tuan-tuan dan hadirin yang dihormati sekalian, kita beri perhatian tumpuan sepenuhnya bagi acara 4x200 meter akhir lelaki 11 tahun untuk pelepasan kita serahkan kepada pegawai pelepas. Silakan. Garisan. Sedia. Ready, go. Ke garisan. Ah.